Tuduhan Ahmad Zahid Hamidi bahawa Kerajaan Perikatan Nasional PN zalim terhadap parti itu disanggah veteran UMNO yang melihat kenyataan Presiden UMNO itu mempunyai agenda tersembunyi. Namun, sebagai orang lama, veteran UMNO dapat menghidu agenda itu sambil memberitahu agenda diary bahawa kenyataan Zahid itu untuk menimbulkan kemarahan dalam kalangan ahli Parlimen PN. Zahid cuba melakukan propaganda dengan menuduh kerajaan PN kejam terhadap UMNO, sedangkan anggota kabinet kerajaan PN turut dianggotai MP parti itu. Ini hanya untuk mencetuskan api kemarah dalam kalangan MP PN yang terdiri daripada Bersatu dan PAS, dengan harapan gabungan itu marah kepada UMNO sekaligus menarik sokongan terhadap Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob sebagai PM.